So, dahlah tak nak cakap Izzat sebab apa sakit hati kan. Kau dulu rasa nak tumbuk muka dia sekali, sekarang ni rasa nak tumbuk muka dia 10 kali pun ada. Dah, kita tutup pasal Izzat, kita buka pasal KL Wangan. Sekarang ni pun pening lagi memikirkan macam dia buat. Saya rasa saya pun ada kaji-kaji juga pasal magic ni. Tapi bila tengok dia buat live, rasa macam memang nak tumbuk 10 kali muka dia. Sikit hati rasa dia. Okay. Okay, the time now. KL Wangan mengisahkan kisah perlumbaan kereta lah. Tapi yang bestnya, daripada kancil, daripada kereta kecil sampai kereta besar. Cerita dia, Fazal Hussein dengan Hong, mereka dulu pernah main drag sama-sama. Nama memang Faizal Hussein ke? Eh, tak. Nama Faizal Hussein Yudi. Oh, okey. So Kazuto bukan watak Hong. Kazuto. Oh, okey. Hong. So diorang ni daripada muda diorang memang main kereta lah, main drag apa semua. Diorang berjumpa balik setelah 15 tahun. So bila berjumpa balik, inilah terjadinya cerita KL Wangan. So apa yang terjadi korang kena tengok di Pawagam, sebab kalau cerita kat sini tak best. Yang penting kepada peminat-peminat pemotoran yang mana KK punya club Honda, Subaru, Evo, Golf, Nissan, semua ada dalam ni. So korang kena tonton sebab aksi ni memang hanya ada dalam KL Wangan saja. Okay, hi, saya Pekin Ibrahim. Okay, jangan lupa saksikan filem KL Wangan di Pawagam pada 21 hari bulan Disember ini. Okay, arahan kedua saya setelah filem Mak Motor ini, arahan kedua KL Wangan bikin gempak 21 hari bulan Disember ini. Selamat menonton di Pawagam. Okay, di Pawagam bukan di rumah.
Pekin, mau balik. Sayonara, sayonara. Kita ke KL. KL, Wangan. Bukan UK. Kita akan jumpa di panggung wayang. Saya akan tengok cerita tu. Dan saya harap kamu pun tengok cerita tu sekali. We're gonna end the video now. Peace. Tak kena nak macam ni. Oh, kau pun betul. Okay, kita buat. Kau buat. Sini, kamera. Oh. That's the end of the video. That's it.